Sementara itu, menerusi program Ready, RM2 juta diperuntukkan untuk e-voucher program jualan Malaysia. Perdana Menteri berkata inisiatif bermula 30 Ogos hingga hujung tahun ini bertujuan menggalakkan penggunaan bayaran tanpa tunai. Bagi menggalakkan pembayaran wang tunai ini, kerajaan menawarkan inisiatif e-voucher program jualan Malaysia dengan peruntukan RM2 juta mulai 30 Ogos 2022 sehingga 31 Disember 2022. Dan e-voucher boleh dimuat turun melalui aplikasi My Sales Tracker. Inisiatif berkenaan bagi mengurangkan jurang perkembangan ekonomi digital luar bandar, khususnya dalam sektor peruncitan.